Dalam perkembangan lain, Dato' Sri Subhan berpuas hati dengan pencapaian yang diraih oleh skuad lelaki kebangsaan yang menamakan saingan Piala Dunia Remaja 2021 di India di kedudukan ke-8 daripada 16 pasukan bertanding. Jelas beliau, walaupun terpaksa berdepan banyak kekangan akibat COVID-19, skuad negara mampu mara lebih jauh. Saya melihat begini, player kita ni 2 tahun tak pernah buat apa-apa. Tak buat apa-apa langsung. Zero exposure tournament. Because usually when we prepare for a tournament, macam contoh the women's team and the earlier teams, we send them to Europe, we send them to Argentina, we send them to Australia. But because of the COVID pandemic, we couldn't do much. Luckily, MSN dengan kita telah buat satu keputusan yang bijak untuk hantar mereka ke United Kingdom, play in the UK tour, only one tour, come back, boom, you go for the tournament. Menurut Dato' Sri Subhan, ini akan membuka ruang buat mereka untuk diserap ke skuad senior. Tambah beliau lagi, mereka akan diberikan pendahan secukupnya termasuk beraksi di perlawanan antarabangsa sebagai persediaan menuju ke kejohanan Piala Dunia Remaja Lelaki 2023 di Malaysia.